How did the universe come into being? This universe came into being with a big bang. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما. Physicists may have to update their models of the universe. According to a new study, it's expanding faster and is younger than previously thought. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. There are a lot of things that may have happened. It's just one explanation. Siapa nak meletuskan Big Bang yang pertama? Mesti Allah. Ahli sains dan ahli kosmologi menggunakan teori Big Bang untuk menerangkan bagaimana alam semesta terbentuk. Walaupun ada yang menolak teori ini, Big Bang adalah teori yang diterima luas berdasarkan bukti pemerhatian dan eksperimen yang dikumpulkan oleh para saintis selama beberapa dekad. Visible universe was contained in a region that was smaller than the size of an atom. Al-Quran mengandungi ayat yang berkaitan dengan asal-usul alam semesta ini. Dan tidakkah orang-orang kafir itu memikirkan dan mempercayai bahawa sesungguhnya langit dan bumi itu pada asalnya mulanya bercantum sebagai benda yang satu, lalu kami pisahkan antara keduanya. Ia mengatakan bahawa alam semesta seperti yang kita ketahui bermula dengan titik tunggal yang sangat panas dan padat. Kemudian pada satu detik berlakunya letusan besar yang dipanggil Big Bang, yang kemudiannya terus berkembang pada satu kadar yang boleh diukur. Alam semesta bukan sahaja berkembang, tetapi ia berkembang lebih cepat pada kelajuan yang lebih laju dari cahaya. Ini bermakna semua galaksi dan planet yang berada di angkasa raya semakin menjauh dan terus menjauh sejajar dengan masa yang semakin beredar. You see, when a yellow star moves away from you, light is stretched like an accordion. So yellow light becomes slightly reddish. When we look in outer space, what do we see? Slightly reddish galaxies. Bingo! The universe is expanding. Dan langit itu kami bangun dengan kekuasaan kami, dan sesungguhnya kami benar-benar meluaskan. Ayat ini merupakan salah satu bukti lain yang menunjukkan bahawa Allah lah yang telah mencipta alam semesta ini. Jika proses ini terbalikkan, maka pengembangan galaksi tadi akan semakin mendekat dan terus mendekat sehinggalah bermula di satu titik atau dipanggil sebagai singularity. Jadi secara praktikalnya, bumi yang kita diami ini benar-benar bercantum dengan objek angkasa lain di seluruh galaksi di peringkat awal letusan Big Bang. Dan tidakkah orang-orang kafir itu memikirkan dan mempercayai bahawa sesungguhnya langit dan bumi itu pada asal mulanya bercantum sebagai benda yang satu, lalu kami pisahkan antara keduanya. Persamaan yang jelas antara ayat Al-Quran dan Big Bang adalah menakjubkan. Bagaimanakah sebuah kitab yang diturunkan di padang pasir Arab lebih daripada 1400 tahun lalu dapat mengandungi kebetulan yang dapat dipadankan secara saintifik ini? Padahal, jika diteliti hasil tulisan lain, sama ada dari kitab suci agama lain ataupun kajian bintang yang ada pada zamannya, tidak akan ada sebarang kenyataan yang setara dengan wahyu Allah ini. Tidak mungkin semua ini adalah kebetulan, melainkan dengan izin Allah yang telah mewahyukan ilmu pengetahuannya kepada Rasul junjungan kita, Nabi Muhammad SAW. Namun harus diingatkan juga untuk tidak terlalu taksub dengan sebarang teori dari golongan yang tidak mempercayai Tuhan ini. Ini kerana pada saat saya menulis ini, tengah hangat diperdebatkan tentang teori multiverse dan sebagainya. Sesungguhnya hanya Allah jualah pemilik segala ilmu dan pengetahuan. Yang kadang-kadang nanti teori itu akan develop lagi, kemudian akan datang benda yang baru, kemudian nanti orang kata mungkin teleskop Hubble ni tak cukup, kena cari yang lain pula. Jadi kemudian orang kata yang jumpa yang baru, that orang akan salahkan Quran. No, sebab tu kita berhati-hati. Kejadian yang mereka sebut ni macam syiras yang Quran sebut begini. Wallahu ta'ala a'lam. Itu lebih baik.